Lepas tu, label awal, Zee tulis. Itu warna kuning-kuning. Lagu ni. Haa, lepas tu ambil punya. Macam Zee gemar biru air. Lepas tu, cuba tengok. Wow. Kita ambil punya beg. Hey, hey. Ya. Jangan. Kenapa nak jangan? Okey. Ni saya punya tablet. Oh, ni yang saya nak tunjukkan. Lepas tu, lawan. Eh, tengok ambil menang. Jadi kira yang kalah. Dia malu. Bye. Cepat. Lagi saya tua. Anak malas. Kapas. 3, 2, 1, Dah. Sorry. Yeah.